Assalamualaikum semua. Apa khabar? Waalaikumsalam. Cikgu Lin Amali. Khabar baik. Khabar baik. Alhamdulillah. Nampak ceria-ceria semua. Okey, hari ini apa kata kita belajar kelas pengurusan diri dengan Cikgu Dini. Anak murid dah sedia? Dah. Okey, jom kita mulakan kelas kita pada hari . Baiklah, untuk pengetahuan semua, hari ini kelas pengurusan diri Cikgu Lin Amali. Kita akan masuk unit 2, tajuk besar dia mengurus bengkel. Di bawah subtopik kecil tajuk 1 carta organisasi. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan belajar carta organisasi di bengkel. Okey, mari kita teruskan ya. Baiklah. Okey, apa itu carta organisasi? Dah lupa kan? Tak ingat. Okey, tak apa. Kalau macam tu, cikgu akan tunjukkan apakah yang dimasukkan dengan carta organisasi. Okey. Carta organisasi merupakan satu bentuk rajah yang menunjukkan struktur, susunan, kedudukan tempat atau posisi seseorang individu dalam sesuatu organisasi selaras dengan bidang kuasa, tugas dan tanggungjawab. Senang je. Kalau awak rasa tak dapat imagine macam mana carta organisasi tu, sekarang ni kat dalam kelas kita, awak perasan tak dekat bot depan ni ada satu carta organisasi kelas. Begitulah sebenarnya salah satu contoh carta organisasi. Boleh faham? Bagus. Seterusnya, mari kita lihat contoh carta organisasi. Tadi mungkin tak nampak kan sebab tak nampak depan mata awak sendiri kan. Sekarang mari cikgu tunjukkan contoh carta organisasi. Okey, jom. Ini merupakan hierarki contoh carta organisasi. Boleh nampak tak? Ini dekat mana awak biasa tengok? Ya, dalam kelas kita pun ada. Lepas tu dekat bilik guru kita pun ada kan? Semua-semua cikgu, siapa kat atas, siapa yang dekat peringkat yang kedua, yang ketiga dan yang seterusnya. Okey, boleh faham? Bagus anak-anak semua. Okey, seterusnya, apa pula kita nak tengok ni? Okey, kita nak tengok carta organisasi bengkel masakan. Walaupun kita kelas pengurusan diri sekarang, tapi tajuk carta organisasi bengkel ni memang ada dalam buku pengurusan diri unit 2. Okey? Okey, jom kita tengok. Okey, yang pertama, hierarki yang paling tinggi ke atas tu kena ada guru bengkel. Okey, yang kedua, hierarki yang kedua kena ada foreman. Apa tu foreman? Foreman kereta? Bukan, lain tu. Jangan tertukar. Tak apa, kita tengok dulu. Nanti cikgu akan pergi satu persatu. Apa benda foreman tu? Okey, yang seterusnya, penolong foreman. Ada foreman, ada penolong pula kan? Okey, yang seterusnya kita ada kumpulan A. Kumpulan A bermaksud adanya ahli kumpulan. Okey, seterusnya apa lagi ada ni? Kita tengok ya. Okey, adanya ahli kumpulan. Kumpulan B. Okey, seterusnya kumpulan C pun ada ahli dia. Okey, kita tengok satu persatu apa sebenarnya guru bengkel, foreman, apa semua ni kan. Okey, jom. Okey, ini dia. Okey, guru bengkel ni. Ini yang pertama ni anak-anak. Guru bengkel. Guru yang dilantik sebagai pengurus bengkel. Maksudnya, kalau contoh, kalau Cikgu Siti dilantik guru bengkel, itulah kita panggil sebagai pengurus bengkel. Kalau macam Cikgu Lin lah pengurus bengkel. Alah comel cikgu je kan. Okey, yang kedua, ini anak-anak yang kedua, foreman. Yang kita nak tahu tadi tu kan foreman tu kan. Bukan yang beki-beki kereta, silap tu anak-anak. Okey, foreman di sini bermaksud ketua murid di bengkel. Mesti murid lelaki lah biasanya kan. Okey, yang ketiga, kita ada penolong foreman. Penolong foreman ni bermaksud penolong ketua murid di bengkel. Mestilah biasa kalau kita lantik yang murid perempuan lah. Okey, yang ketiga, ahli kumpulan ni bermaksud murid yang dibahagikan di bawah pengawasan ketua kumpulan. Kan kita ramai, jadi cikgu pecahkan awak semua ni dalam kumpulan yang lebih kecil. Supaya apa? Supaya senang nak buat pemantauan, senang nak bagi arahan, senang cikgu nak bagi guideline. Jadi di situlah kita akan bentuk kumpulan yang lebih kecil. Okay, seterusnya, mari kita tengok kegunaan carta organisasi di bengkel. Ada kegunaan dia. Bukan suka-suka kita wujudkan carta organisasi ni. Jom kita tengok apa kegunaannya, okey? Okey, yang pertama menunjukkan hierarki pentadbiran. Macam itulah yang cikgu beritahu tadi kan. Bila yang berada pada atas, dia merupakan orang yang paling tertinggi dalam organisasi tersebut. Okey, kegunaan carta organisasi bengkel yang kedua ialah memperihalkan tugas-tugas yang berbeza dalam organisasi. Betul tu. Contohnya macam orang A, ini skop tugasan dia. Orang B, ini skop tugasan dia. Jadi tak adalah semua orang buat kerja yang sama. Maksudnya di sini adanya pembahagian tugas dalam organisasi. Okey, baiklah. Yang ketiga, kita tengok pula ya. Okey, kita baca sama-sama. Menerangkan pembahagian kerja mengikut jawatan. Betul ya. Macam cikgu-cikgu pun sama. Kita ada pembahagian kerja ikut jawatan. Awak pun dalam kelas pun sama jugalah. Kalau awak punya kerja, contoh cikgu bagi. Okey, katakanlah orang A ni cikgu lantik dia, kerja dia lap meja. Jadi setiap pagi kerja dia lap meja. Orang B pula contoh menyapu kawasan bengkel. Jadi itu tugas orang B untuk menyapu bengkel. Okey, yang keempat kegunaannya. Okey, menunjukkan hubungan autoriti dalam organisasi. Okey, dan yang kelima. Okey, yang kelima pula, menjamin keadaan bengkel sentiasa selamat. Betul, kita dalam bengkel ni yang utama sekali, kita memang mengutamakan keselamatan. Kalau rasa tak selamat, jangan masuk bengkel. Begitu juga, jangan masuk bengkel sekiranya tiada guru atau PPM di dalam bengkel tersebut. Kalau awak nak masuk juga, kalau katalah ada tinggal barang ke apa, mesti inform cikgu atau PPM terlebih dahulu. Apa pula ya yang kita seterusnya, tajuk ni yang kita nak belajar? Oh, dah masuk kesimpulan. Patutlah rama-rama di berterbangan. Rupanya dah nak habis kelas cikgu ya. Okey. Okey, sebenarnya dengan adanya jadual dan carta organisasi di dalam sesuatu bengkel dapat memudahkan lagi sesuatu tugasan dan melicinkan lagi perjalanan tugas seseorang. Betul tu. Ini cikgu bagi contoh. Jadual bertugas dalam kelas. Maksudnya di sini awak dah tahu tugas masing-masing. Hari Isnin sapu papan hitam, siapa orangnya, kan? Membersihkan kelas ataupun menyapu kelas, siapa orangnya. Jadi di sini kita boleh nampak perjalanan sesuatu tugas tu lebih licin, lebih mudah. Sebab apa? Awak semua dah tahu hari apa awak bertugas, hari apa awak kena menjalankan tugas. Okey anak-anak, boleh faham? Okey, bagus ya. Sebab hari ini semua memberikan perhatian dengan sepenuhnya. Syabas anak-anak ya. Okey anak-anak, sebelum cikgu tutup tirai pengajaran pada hari ini, cikgu ucapkan terima kasih banyak kerana menumpukan perhatian sepenuhnya sewaktu sesi pengajaran maya kita pada hari ini. Okey, insyaAllah kita akan berjumpa pada kelas yang akan datang. Okey, sekiranya ada komen, mohon tinggalkan di ruangan komen. Sehingga berjumpa lagi anak-anak semua. Bye-bye, jaga diri.